apa, saya ni baru sampai nak pergi pancing ni, nak try first time ni, excited. Tak ada boot, abang ada boot? Tak ada. Itu yang sedih tu. Itu yang ingat nak apa, meminta sedekah ni, minta boot ni. Pinjam. Ah, saya pun kawan saya pergi sana tu. Oh ya. Pergi awal lagi. Aduh. Nak hilangkan stres. Nak hilangkan stres lah. Kena pergi menari kat night club. Tup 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 tup. Haa, tu tu. Bang bang. Tak pernah pergi lah, tapi dengar-dengar lah itu ada tanya ke orang tepi jalan. Dia cakap kalau nak hilangkan stres kat kepala tu, lain daripada letak koyok, pergi night club. Ya, abang ni dengan pakai kod pekerja apa bang? Ah, layan lah, tapi baru balik daripada England, baru datang Malaysia. Macam mana abang boleh kerja nelayan, bot tak ada? Nak buat macam mana? Dan negara ni mahal botnya, bukan murah. Betul lah bang? Betul. Ah, satu bot berapa bang? Ah. Tak pernah cek. Ah, mahal bang, dekat berjuta satu bot. Sebab tu meminjam. Saya daripada jauh tadi ingat abang boleh lah sponsor satu dua bot pinjam. Kali nasib sama sampai je. Sampai duduk sini bang. Berapa lama lah duduk sini? Dalam 5 minit. 5 minit eh? Aduh, awal lagi lah, takpelah. Jadi macam mana ni? Tunggu je lah. Diorang dah ada dah. Oh, diorang tak? Apa? Bot mana? Itu bot siapa tu? Depan tu? Ha. Itu bot diorang lah. Diorang kata tadi nak carry apa semua. Kan kita naik-naik kan? Siap silap. Ha. Weh, pencuri bot ke? Ha. Dia kata macam mana? Ha. Rabak kita. Diorang pergi mana? Ke diorang biar je? Apa lagi diorang biar? Rasanya benda yang dibiar perlu diguna. Eh, jangan-jangan dia datang balik kau. Abang, jom. Kita nak pergi tengah laut bang. Kalau kata kita pakai benda yang tak elok bang. Ha, ha kan, nanti gang karam pula macam mana? Mati. Abang. Ha, ya dik. Eh. Jom. Ha, okey, cantik-cantik. Jom. Bang, keluar pasir kot daripada mulut dia tu. Saya nak pergi kat kawan saya dulu bang. Jadi bang. Abang memang pengalaman eh? Eh, saya orang baru bang. Saya ikut-ikut orang je. Oh, saya lagi baru pada abang. Ha. Yeah. Abang baru, saya lagi baru. Biasalah bang, orang ajar kita ajar orang balik. Betul, betul. Betul. Mana abang dapat boot ni mahal lah? Nak beli? 1M bang. 1M? Mak, ay. Bang, mana nama apa bang? Alah-alah dah kenal abang dengan bertatunya. Gate. Ha? Gate? J-E-C-K. J-E-C-K? Ya. Jack kan? Oh, cool gila lah nama abang. Cool lah. Ya? Yeah. Jarang ada orang nama Jack ni. Eh, terbalik. Bang, jangan langgar bang. Cari rezeki ni. Ombak bang. Oh, ombak. Ombak movie tu eh? Eh, asal jatuh ni? Tak tahulah. Ombak kuat betul lah ini eh. Siapa matikan enjin ni? Eh. Alamak. Eh, saya tak matikan. Saya duduk sini je tadi. Bot ni rosak bang. Alamak. Alamak bang. Bang, macam mana nak buat bang? Weh. Dia tinggal lah. Nak buat apa ni? Tolong. Hello. Ya kan tu. Hello, polis. Saya terperangkap di dalam bot di tengah laut. Nama saya Remy Yaakob. Tolong. Abang polis, tolong. Tolong! Abang polis, tolong! Tolong, abang polis! Tolong! Dia datang. Abang polis!